Ha, tu speaker. Tu, Hulu Langat dia cakap tu. Hulu Langat. Hulu Langat. Baik, Nama ala, ala. tempat saya tu Hulu Langat. Ya nanti orang Hulu Langat marah nanti. Ya, bawah Ah itu hari dia sebut apa kota apa? Kota Cilaka tu dia cakap ni, ni jahat ni pendang ni. Di Parlimen Kota Baru. Hulu Langat teruk, ni teruk, teruk, lah Hulu Langat ni. Boleh mohon maaf. Mohon maaf kepada Tok Guru Presiden PAS, mohon maaf kepada APMM. Mohon maaf kita betul, ini betul, Sebab buat kita nak, nak. Masih sayang lagi dengan Tok Guru Presiden dah jadi okay. Tak Muhammad. pernah kita nak keluarkan okay. kenyataan yang Untuk bunuh nah. Tok Guru Presiden dia. Walaupun okay. saya dah keluar daripada PAS Tapi hormat kasih sayang saya Pada Tok Guru Presiden itu masih ada lagi Masih menebal lagi Yang Muhammad I will open fire Saya akan tembak Kalau itu ancaman yang berlaku Dalam sebuah masjid Apakah ini gara-gara ulangan peristiwa memali tahun 1985 penyerangan terhadap tempat suci ibadat rakyat? Ini bukan kerana masjid. Kalau ini berlaku dalam satu gereja atau dalam satu tempel pun kami menentang perkara itu berlaku. Oleh sahabat saya dari Kota Baru yang merujuk tentang insiden yang berlaku di Masjid Rusila. Uh, suka saya tegaskan bahawa Ianya adalah satu latihan. Uh, APMM pun dia ada komando juga. Terutama menghadapi ancaman keselamatan negara, kita ni APMM atau Agensi Penguatkuasa Maritime, wilayah tanggungjawab dia hampir-hampir 600 ribu kilometer persegi. Bukan saja keupayaan aset kena tingkatkan. Bukan saja kerjasama serantau mesti diperkukuhkan. Tetapi latihan kompetensi anggota APMM juga mestilah dipersiapkan. Dan ada keperluan untuk APMM juga uh, mengasuh atau melatih anggota dia secara latihan komando. Uh, kalau tentera laut dia ada PASKAL, tentera udara dia ada komando juga, dia panggil Polis pun kita ada komando. APMM bila dia jaga samudera yang luas ini, ancaman dia penyeludupan senjata, illegal fishing, pencerobohan kapal asing, uh, kemudiannya dadah, lanun, segala macam lah ya. Jadi keupayaan ini mesti ditingkatkan. Maka agensi ini turut membangunkan satu modul. Belum saya di sini lagi. Bagoh, pernah ada di sini. Uh, larut pernah ada di sini, Sembrong pernah ada di sini, Bagan Datuk pernah ada di sini. Itulah modul yang saya tak pindah. Koma, titik, satu pun saya tak pindah. Itu kita biarkan kepada APMM untuk olah dan bangunkan. Pada hari itu, mereka sedang melakukan latihan dipanggil survival, evasion, resistant and escape. Ada elemen mereka kena mengelak. Mengelak berapa? siapa? Mengelak daripada jurulatih. Ya. Kalau kena tangkap, fail. Lah. Tak boleh jadi komando. Lah. Ataupun ada elemen penyamaran. Mereka kena menyamar. Jadi latihan ini mereka bagi tahu polis. Daripada 16 September hingga 22 September mereka bagi tahu polis. IPK semua perdaerah. daerah. Mereka mula di Kuala Berang. Kemudian mereka berhenti di terminal bas, di pasar, macam-macam lah ya. Dan termasuk masjid lah. Kalau program itu modulnya ada elemen penyamaran, dia tak boleh hebah lah. Dia tak boleh tahu RTM ke, TV3, sidang media pun tak boleh. Ya, kalau dia bagi tahu, maka tak tercapailah tujuan latihan itu. Jadi bila sampai di masjid itu pada 19 bulan mereka masuk untuk singgah semayang asar lah. Ya. Dan sebab itu kalau kita tengok CCTV itu mereka lepas itu macam lari-lari ya, untuk segera pergi ke motoka. Tujuan dia nak mengelak daripada dikesan oleh dari jurulatih lah jadi sepintas lalu nampak macam curiga lah. tapi nak kata serbuan dan serangan, yang itu tidak lah. itu tidak sama sekali karena itu kita tak nafikan, ia mengundang uh, satu reaksi daripada pihak masjid saya ucap terima kasih pengurusinya ikut jalur betul, dia buat laporan polis dan uh, pihak polis kemudiannya berjumpa, uh, bukan saja dengan pejabat Adun Batu Buruk tetapi juga dengan pejabat Ahli Parlimen Marang kita terangkan bahawa ini adalah satu latihan dan Alhamdulillah baik adun batu buruk ataupun ahli parlimen marang yang kita polis berurusan dengan kaki tangan pejabatnya mereka menerima bahawa itu adalah satu kursus yang ada keperluan dan kewajarannya sebab itu perkara itu tak dibawa dan tak diolah sehingga memberi gambaran seolah-olah satu serbuan, satu serangan. Kemudian sampai pula bila dengar itu sangat emotif nadanya. Ya, apakah ini satu percubaan latihan untuk membunuh watak-watak tertentu dia jadi macam tu. Ya. jadi sebab itu saya perhatikan bahawa ada kewajaran untuk kita tengok secara lapang, okey. Kalau kalau bahawa tak perlulah kita nampak sampai exaggerate sampai berlebihan. Okay, Itu asilah Kota Baru. Ya, Muhammad. Sila. Terima kasih banyak sahabat saya <coughs> Yang Berhormat Menteri, Yang Berhormat Tuan, -tuan Doktor. Kami ni kawan lama. Sama-sama dalam file. lepas tu baru masuk parti Yang Berhormat. Ya. Teruskan. Lama. Ya, Okey, uh, saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri atas penjelasan yang tuntas, yang jelas. Berbanding dengan sebelum ini ada sedikit kekeliruan ataupun Mungkin tujuan-tujuan strategik tak boleh dedahkan secara ini. Saya, saya faham sangat. Uh, saya nak jelaskan untuk mengelakkan daripada kekeliruan dan juga salah faham antara saya dan juga Yang Berhormat Menteri. Berdasarkan kepada handset ini, persoalan ini saya mulakan dengan saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri. Apakah standard operating procedure atau SOP apabila satu-satu jabatan kerajaan penguatkuasaan khususnya di bawah KDN mengadakan latihan atau apa-apa exercise bagi satu-satu badan itu very clear tidak ada apa-apa apa ni uh, niat yang tidak baik uh, segitu segi bila saya bertanya ini saya terpaksa menyebutkan contoh jadi ini contoh insiden walaupun saya akui dan saya dah betulkan beberapa fakta dari segi tarikh dari segi masa tu Uh, bagi kita, bagi saya apabila saya turun ke bawah, rakyat saya sebagai seorang agopati pula Marang itu adalah tempat uh, presiden kita di situ jadi diminta saya untuk mengungkapkan persoalan ini kerana tempat itu sendiri merupakan tempat yang dalam keadaan-keadaan tertentu agak sensitif untuk mengadakan apa-apa perkara oleh sebab itulah kami tujuan kami perikatan ini hanya untuk mengelakkan daripada salah faham lebih-lebih lagi tidak ada langsung niat kami untuk menyalahkan pegawai-pegawai kerajaan apalagi anggota-anggota keselamatan cumanya kami meminta supaya lain kali perkara-perkara ini kita boleh elakkan walaupun kami di pihak pembangkang tidak ada masalah, saya orang undang-undang tak ada masalah, asalkan berdasarkan kepada undang-undang dan sebagainya dan saya pun bercakap berdasarkan kepada fakta, sebagaimana yang Bumat Menteri sebut tadi surat daripada ketua, bahagian agensi penguatkuasa maritim ini, kepada pihak-pihak tertentu, mungkin pada pihak polis lah Menjelaskan perkara ini Pokoknya ialah insiden uh, Bukan saya tak nak sebut insiden lah Latihan itu ataupun uh, Perkara itu berlaku di situ Tidak dapat dinafikan lagi Mungkin masa depan kita boleh mengelakkan salah faham Yang beginilah daripada berlaku Demi untuk keselamatan negara Jadi saya tidak ada masalah Kira selesai Dan deal Ya uh, Menteri tak ada masalah kita dua Menteri boleh sikit Menteri Ulu langat Sila uh, Saya kira Kota Baru Maksudnya dia menyesallah tentang kenyataannya dikeluarkan dulu sebab yang pertamanya kenyataannya dia fitnah pegawai dan juga kakitangan kerajaan yang ada APMM tu dia sebut masuk pakai kasut lah, pakai selipolah lah nak memberontak lah maksudnya dan kenyataannya sangat bahaya lagi dia kata kalau dia bawa pistol 36-6 ah, bagi saya cakap Berakunan. dulu kalau ya. dia bawa pistol dia akan tembak kemudian kenyataan daripada pendang ini yang sangat jahat, sangat biadab hmm. maksudnya ada usaha untuk membunuh Presiden PAS kalau begitu saya nak minta kepada ahli parlimen Kota Baru undang turun teroklah undang kalau boleh ini. mohon maaf Mohon maaf kepada Tok Guru Presiden PAS, mohon maaf kepada APMM, mohon maaf kepada menteri, mohon maaf kepada KDN dan juga mohon maaf kepada seluruh Jukur masyarakat dan rakyat dalam negara kita betul, ini. Betul, Sebab anak-anak anak Buat ujar, fitnah, abang, fitnah sangkaan ini. jahat Baik. kepada pegawai dan juga kakitangan Baik. kerajaan Baik. yang ya, terdapat Baik. dalam negara kita ini Kalau dah menyesal, kami boleh terima. Mohon maaf sangat-sangat kepada APMM. Terima kasih Yang Berhormat Menteri, terima kasih Baik. kepada Dato' Speaker. Saya tak nak tak nak respon apa saya saya nak move on apalah, sifat, Kadang -kadang Yom Yom saya nak move on tak pula sifat sifat manusianya ada khilaf kadang-kadang saya buat tak apa pandang Ya, ya sila Ya, ya wakil menteri sepatutnya apa sahaja pertanyaan itu dihadapkan kepada YB menteri jadi perkara tersebut saya kira bukanlah dihadapkan kepada YB kota baru jadi saya minta YB menteri untuk menjawab sekiranya tidak ada kaitan YB menteri boleh teruskan silalah Ah, speaker saya mohon maaf. Speaker. Saya, saya speaker. kepada saya hadapkan kepada menteri sekarang 366. Right. Saya saya 366. 36. Saya sambut baik. Uh. Dewan, saya ini peraturan dewan 366. 36. Ya. Peraturan 366 36, apa yang Muhammad? Iyalah. Bacalah niat-niat jahat menyakitkan. Menyakit, baca Bacalah ya, Muhammad. Yang ya. akan, yang Muhammad bacakan baca kat saya. So seseorang ahli tidak boleh mengeluarkan sangka jahat ke atas siapa-siapa ahli lain. 366. Lah. Benda kita tengah apa bincang dan kita tengok menteri dalam negeri dengan uh, kota baru dah dan dah sana ya gentleman Muhammad. selesai ya dia timbulkan provokasi ya lagi pendang. dia yang membendung siap dia sangka jahat tak saya, saya kita ya nak selesai benda ni dengan elok yang Kita first persepsi sebab untuk ya makluman uh, datuk speaker menteri dalam negeri ni pun pernah bersama dengan kami dia faham culture kami jadi kita tak maulah timbul ya persepsi ya gini di masa saya, akan datang saya, ini bawa, jahat ulung nak ni punya jahat tu yang pendang provokasi dia 366 6 ni ulu laknak ni saya kan dah tegur tadi yang Muhammad kepada ulu langat saya anggap perkara tu dah selesai yang Muhammad sini pun cakap selesai minta maaf dekat-dekat Datuk dah. Speaker dah. bukan dekat ulu laknak ni tidak eh hey. ulu langat ah, tu Speaker tu ulu langat dia cakap tu ulu langat ulu langat, hulu langat. nama okay. tempat saya tu hulu langat ya, nanti orang hulu langat marah nanti yang Muhammad. Ah, Itori dia sebut apa? Kota apa? Kota Cilaka, tadi dia cakap ni, ini jahat ni, pendang ni. Yang Baik, Muhammad. Saya okay. sayang, saya masih sayang lagi dengan Tok Guru Presiden dah jadi, tu tau. Okay. Tak Muhammad. pernah kita nak keluarkan okay. kenyataan Yang untuk bunuh nah, Tok tak. Guru Presiden tu. Walaupun okay. saya dah keluar daripada PAS, tapi hormat kasih sayang saya pada Tok Guru Presiden tu masih ada lagi. Masih mendebar lagi. Ki eh, bendang ni. Yang Muhammad. Eh. Yang Ayah. Yang Muhammad. Yang Muhammad, mat. Yang bawa pendang. Yang Muhammad. mat. Duduk, duduk Yang Muhammad, Duduk, duduk Yang Mat. Okeylah. Yang Muhammad pendang pun dah mengata pada Yang Muhammad, Dan Yang Muhammad Mat pun dah mengata pada pendang sehingga selesai lah. Sila. Sila Yang Muhammad. Makasih. Dia kata apa tadi dengan siapa? Terima kasih dia Datuk kata mulut lanat, dia kata baru saya tak sebut benda-benda tu saya salut Datuk Yang Pertua atas ketenangan dan itu membantu mengerjakan sedikit tapi saya lapang, saya ucap terima kasih banyak Kota Baru, kita move on asal kita boleh memahami uh, bahawa uh, faktanya begitu okay, uh? tapi Jadi ke hebatlah Menteri ini kita baru dapat terima Menteri, kami salutlah dengan Menteri, jiwa besar lah Menteri ini hebatlah Menteri ini, Alhamdulillah inilah dia kerajaan Madani, hebatnya kerajaan Madani bukan macam sebelah sana tu Cakap fitnah saja, cakap kau hajar. Itu yang ini betul. Baik.